Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Husin Ismail. Dan saya Haryanti Jematusin. Berita-berita utama malam ini. Kepawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengingatkan sistem kesihatan negara masih memerlukan penambahbaikan dan penaik tarafan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenaan menghantar titah perutusan tahniah bersempena dengan Hari Kemerdekaan Jordan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Bolkiah Moizadin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam pagi tadi mengadakan keberangkatan tidak berjadual ke Kementerian Kesihatan di Commonwealth Drive. Pada keberangkatan tersebut, Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah mengingatkan beberapa perkara berkaitan sistem kesihatan di negara ini yang masih memerlukan penambahbaikan dan penaik tarafan. Antaranya sikap amanah dan jujur dalam aspek pengurusan, rungutan orang ramai yang sering didengar mengenai perkhidmatan perubatan dan penjagaan kesihatan, etika kasar dan tidak bersopan santun terhadap pesakit serta budaya mengeluarkan surat-surat layang sebagai cara menyalurkan aduan-aduan ke bawah Duli Yang Maha Mulia memulakan titah dengan menggariskan adalah menjadi hasrat baginda dan kerajaan untuk meneruskan pemberian perkhidmatan perubatan dan penjagaan kesihatan yang baik dan percuma kepada rakyat dan penduduk di negara ini. Tidak Ginda, walaupun negara sedang berhadapan dengan situasi ekonomi mencabar, namun pemeliharaan nyawa mengikut prinsip makasid asyariah, insyaAllah akan tetap diberikan keutamaan. Alhamdulillah, Kementerian Kesihatan dengan bantuan kementerian-kementerian dan agensi-agensi kerajaan yang lain telah berupaya menangani penularan COVID-19 di negara ini sehingga negara Brunei Darussalam kurang mendapat dampak daripada wabak ini. Namun pada masa yang sama, ianya juga telah membuka mata kita tentang tahap dan keupayaan sistem kesihatan yang ada di negara Brunei Darussalam. Namun sistem kesihatan di negara ini masih memerlukan penambahbaikan dan penaik tarafan. Bagi tujuan ini, Kerajaan Beto telah menyediakan peruntukan perbelanjaan yang besar khusus bagi projek-projek seperti penaik tarafan dan pemuliharaan bangunan-bangunan hospital, pusat kesihatan dan klinik kesihatan, pembinaan pusat-pusat kesihatan baru, pembekalan mesin-mesin perubatan terkini, penggantian peralatan perubatan yang sudah luput usia yang akan diselenggarakan secara berperingkat mengikut keutamaan. Baginda seterusnya bertitah mengingatkan agar setiap perbelanjaan diurus secara berhemah, teliti serta bebas dari semua bentuk penyelewengan. Selain itu, sebagai salah satu langkah untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan perubatan, dan penjagaan kesihatan di negara ini dan juga untuk pembukaan peluang-peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan maka Beta telah memperkenankan sebanyak 996 jawatan untuk diwujudkan oleh Kementerian Kesihatan secara berperingkat dari 2023 ke 2027. Dalam pada itu, BTA ingin mengingatkan semua pihak, khususnya pengurusan Kementerian Kesihatan, supaya sentiasa bersikap amanah dan jujur. Setiap perbelanjaan hendaklah diurus secara berhemah Teliti serta bebas dari semua bentuk penyelewengan seperti rasuah penipuan dan salah guna kuasa tidak boleh ada pendekatan atau amalan jalan pintas atau shortcut dalam sebarang pengurusan yang melibatkan kesihatan kesejahteraan kebajikan dan nyawa seluruh rakyat dan penduduk di negara Brunei Darussalam. Titah baginda turut memperingatkan mengenai rungutan-rungutan orang ramai. Pada masa yang sama dalam kerancakan melaksanakan penaik tarafan dan pembaikan, Beta ingin mengingatkan supaya Kementerian Kesihatan tidak hilang fokus terhadap masalah-masalah dasar yang masih sahaja sering didengar. Masih sahaja didengar rungutan orang ramai tentang masa yang terlalu lama sehingga ada yang mengambil masa tiga ke empat jam untuk berjumpa doktor. Termasuk bagi mendapatkan rawatan kecemasan. Tempoh menunggu untuk mengadakan pemeriksaan lanjut juga mengambil masa yang terlalu lama sehingga sampai berbulan-bulan lamanya. Masih ada juga didengar Rungutan mengenai masa menunggu giliran yang terlalu lama untuk mengambil ubat dan juga tentang kualiti ubat yang berbeza dari ubat yang diperolehi dari klinik atau hospital swasta. Ada kalanya juga pesakit hanya dimaklumkan mengenai ketiadaan ubat yang diperlukan. Setelah tiba giliran mereka dan setelah mereka menunggu berjam-jam lamanya. Pemakluman ia mengelirukan turut mendapat peringatan baginda. Demikian juga terdapat rungutan tentang masalah letak kereta khusus di Hospital Raja Isteri Pingiran Anak Saleha, Hospital Ripas yang mempunyai tempat letak kereta yang sangat terhad. Terdapat juga pemberitahuan atau pemakluman mengelirukan yang diberikan di pusat-pusat kesihatan seperti tentang perubahan perkhidmatan yang ditiadakan di hospital dan pesakit perlu ke pusat kesihatan berlainan. Selain itu, terdapat klinik-klinik yang tidak menerima pesakit hanya kerana bukan klinik tadahan pesakit. Kebawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya menegaskan baginda tidak mahu mendengar adanya pesakit yang diabaikan. Beta turut mendengar Peringatan untuk tidak menggunakan kekerasan yang terpampang di papan-papan tanda di hospital-hospital dan klinik-klinik. Tetapi peringatan ini sebaliknya disalahgunakan oleh segelintir tenaga kerja MOH untuk bersikap kasar, tidak bersopan santun dan tidak menunjukkan simpati terhadap pesakit termasuk kepada warga emas dan ibu-ibu yang baru bersalin. Betul melihat etika kasar dan tidak bersopan santun terhadap pesakit bukanlah perkara yang boleh dipandang ringan. Betul tidak mahu ianya berlaku di rumah-rumah sakit kita. Atika seperti ini bukan atika negara zikir atau negara MIB. Negara zikir atau negara MIB adalah negara yang menyanjung tinggi konsep rahmat dan belas kasihan kepada semua tanpa mengira pegangan agama dan kaum. Betul tidak mahu mendengar adanya pesakit yang diabaikan apatah lagi yang disakiti dengan layanan-layanan berbeza seperti layanan untuk golongan tertentu dilakukan dengan baik sementara layanan kepada golongan awam dilakukan dengan kasar dan tidak bersopan Baginda menyebutkan perkara pesakit yang diabaikan sebagai peringatan kerana Baginda turut mengetahui melalui media tentang beberapa kejadian tidak bertanggungjawab pernah berlaku di kalangan setengah kaki tangan rumah-rumah sakit di luar negara sampai ke tahap melakukan jenayah berat ke atas pesakit. Alhamdulillah, kejadian malang seperti ini belum pernah berlaku di negara ini melainkan hanya masih didengar adanya sikap kasar dan tidak bersopan santun ke atas pesakit itu sahaja namun pada beta apapun bentuk sikap kasar dan tidak bersopan ke atas pesakit sama sekali tidak boleh dibenarkan berlaku beta menekankan kepada kementerian kesihatan supaya jangan terlepas pandang mengenai perkara ini. Pastikan benar-benar ianya tidak berlaku di rumah-rumah sakit kita. Turut ditegaskan oleh Baginda kepada Kementerian Kesihatan ialah di samping mengelinga semua perkara yang berkaitan satu perkara khusus iaitu mengenai kebajikan warga kerja Kementerian Berkenaan hendaklah jangan diabaikan. perkara khusus tersebut meliputi yang bersangkutan dengan hal ehwal perjawatan work life balance kemudian allowance lebih masa penjadualan bertugas yang tidak terlalu membebankan dan lain-lain juga ingin beta sebutkan di sini ialah pada era kebelakangan ini telah timbul budaya mengeluarkan surat-surat layang sebagai cara menyalurkan aduan-aduan. Namun perlu diingat, ia tetap akan jadi perbuatan salah atau sabosif apabila ia digunakan untuk tujuan-tujuan menghasut dan menyelitkan maklumat-maklumat yang tidak tepat atau yang berunsur fitnah atau tohmahan untuk menjatuhkan pegawai-pegawai atasan yang tidak mereka sukai. Dalam hubungan ini, beta mahu supaya maklumat-maklumat seperti itu tidaklah diperiksa kesahihannya sebelum mengambil sebarang sikap atau tindakan. Kebawah Duli yang Maha Mulia menzahirkan keyakinan tahap profesionalisme warga Kementerian Kesihatan masih boleh diperbaiki. Akhirnya, beta amat menghargai segala usaha berterusan Kementerian Kesihatan dalam melaksanakan pelbagai strategi ke arah mengukuhkan lagi prasarana kesihatan awam negara beta juga ingin menzahirkan rasa bangga dan gembira mengetahui bahawa 70% dari jumlah keseluruhan jawatan pakar dan konsultan di Kementerian Kesihatan iaitu sebanyak 120 jawatan telah diisikan oleh doktor-doktor tempatan. Beta berharap usaha untuk melahirkan pakar-pakar dalam bidang perubatan yang terdiri dari anak-anak tempatan ini akan dapat diteruskan hendaknya. Beta percaya tahap profesionalisme Warga Kementerian Kesihatan masih boleh diperbaiki selain aspek pengetahuan dan kemahiran aspek akhlak yang baik keprihatinan dan kesopanan berbahasa juga perlu dititik beratkan kerana semua itu adalah paling menyumbang kepada mengurangkan beban sakit yang ditanggung oleh pesakit. Semasa keberangkatan tidak berjadual ke Kementerian Kesihatan pagi tadi, Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan melawat beberapa jabatan dan bahagian di kementerian tersebut. Keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major General Bersara Datu Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua dan yang berhormat Datu Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jafar, Menteri Kesehatan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berangkat melawat Jabatan Pentadbiran dan Kewangan. Juga menjadi tumpuan keberangkatan baginda Jabatan Perkhidmatan Teknologi Penjagaan Kesehatan. originally China services to provide maintenance services for the hospital. Bersama ke arah warga sehat, komitmen berterusan Kementerian Kesehatan melaksanakan misinya meningkatkan kesehatan dan kesejahteraan rakyat dan penduduk. 10 tahun kemudian ni dia akan berklaim Sekarang mesti dia balik 35 orang 35 ya. Semua of ada yang cukup besar sudah lah hmm. So corporate communication Jadi, kalau is all the Then to Anwar to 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 which they are unable to be treated for.

Si, s'è seduto. Omme sedura. Tre di sono. Aspetti, se reception a Next time in

These are more seriously uh, unwell well

Oh, I just recovered from surgery, from foot surgery. Dedication, dedication. And you're a patient, no, I'm recovered. I'm recovered. I'm I checking up. Yes. Bahagian farmasi juga mendapat perhatian baginda. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzadin Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan yang Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah pertusan tahniah kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Raja Abdullah II Ibni Al Hussein Raja Jordan dan ahli kerabat diraja serta kerajaan dan juga rakyat Jordan bersempena dengan hari kemerdekaan negara tersebut. Al-Quran Pedumanku yang menjadi tema majlis musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat akhir kebangsaan tahun ini betul-betul merujuk kepada fungsi Al-Quran sebagai suluh atau pedoman hidup di dunia dan di akhirat. Keberangkatan kebahadulian mahamulia bercemar duli ke majlis musabakah tersebut berupaya merangsang pemikiran serta motivasi ke arah kemajuan khasnya dalam bidang agama sorotan majlis musabakah membaca al-Quran bahagian dewasa peringkat air kebangsaan mengimbas kembali detik-detik bersejarah sepanjang majlis berlangsung Al-Quran tidak pernah salah dalam memberikan petunjuk dan pedoman kepada kita. Kerana ia adalah kalamullah, firman Allah yang semata-mata benar. Kerana itu, sangat beruntunglah bangsa yang kumita dengan Al-Quran yang membangun dirinya dan negaranya dengan Al-Qur'an dalam makna semua rancangan dan kerja-kerja pembangunan itu dipandu oleh Al-Quran. Di Brunei, Alhamdulillah, Perkara ini sudah dan sedang berlaku menjadi tren yang digemari oleh semua. Marilah kita sama-sama menghayati Al-Quran dengan konsisten membaca dan mengamalkan petunjuk serta ajaran-ajarannya. Dengan yang demikian itu, insya-Allah kita dan negara akan beroleh rahmat berupa keselamatan, keamanan dan kemakmuran berkat dari Al-Quran. rombongan ketiga bakal jemaah haji negara bertolak meninggalkan negara pagi tadi. Hadir di lapangan terbang terbangsa Brunei yang berhormat Piro Dara Khatib Datu Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Abdul Darudin bin Pengarah Datu Paduka Haji Othman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Piro Datuk Lala Raja, Major General Bersara Datu Paduka Seri Haji Wang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua yang berhormat, Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Isyafir Raji Jaafar, Menteri Kesihatan dan Tuanan -tuan Terutama Muhammad Abdullah Al-Buraitin, Duta Besar Istimewa Mutlak Kerajaan Arab Saudi ke negara ini. Rombongan dijangka tiba di Madinah pada pukul 2.40 petang waktu Madinah. Dalam pada itu, rombongan kedua seramai 251 jemaah haji negara yang mengikuti pakej Darussalam Servisa Sendram Berhad kini berada di Madinah. Rombongan yang menaiki penerbangan BI 4203 itu tiba di lapangan terbang antarabangsa Putra Muhammad bin Abdul Aziz pada pukul 2.40 petang waktu Madinah. ketibaan jemaah haji negara dialu-alukan oleh Tuan Yang Terutama Awang Haji Harun bin Haji Junid, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Riyadh Arab Saudi. Juga hadir Haji Farhan bin Pihin Orang Kaya Putra Maharaja, Datu Paduka Haji Abdul Ghani, Pemangku Konsul Agung Negara Brunei Darussalam di Jeddah. Dari lapangan terbang tersebut bakal jemaah haji penerbangan kedua dibawa ke tempat hotel penginapan mereka. Mereka akan berada di Kota Madinah lebih seminggu sebelum beredar ke Tanah Suci Makkah bagi menunaikan ibadah haji. Sepanjang berada di Madinah, mereka akan mengikuti beberapa program dan aktiviti yang telah disediakan oleh syarikat pengendali perkhidmatan haji antaranya ziarah ke makam Rasulullah, raudah, ladang kurma dan sebagainya. Bakal jemaah haji merafakkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana diberi peluang untuk mengerjakan ibadah haji pada tahun ini dan memohon doa dari ahli kerabat yang berada di negara Bunda Darussalam agar ibadah yang dilaksanakan berjalan dengan lancar. Syukur kerana dapat menggantikan haji pada tahun ini bersama isteri saya. Harapan saya mudah-mudahan kami uh, sehat, walafiat dan dapat menyelaksanakan uh, ibadah haji dengan sempurna dan mohon doa daripada keluarga di Brunei dan sahabat-sahabat di Brunei mudah-mudahan semuanya akan berjalan lancar. Um, ini adalah pertama kali untuk menaikkan padu haji bersama ibu bapa. Uh, perasaan itu terharu. Letak um, kata juga um, mungkin pasal ini pertama kali juga menjejaki arah Tanah Suci And melihat sekeliling itu pun seolah-olah macam perkara yang barulah. Um, melihat lagi dengan keadaan di sekeliling uh, dengan ada orang-orang dari negara-negara lain memang baru terasa lah debaran-debaran yang akan menunaikan padu haji ini. Terima kasih atas uh, haji tuan ini. Mohon doakanlah diri keluarga di Brunei supaya kami menggunakan seluruh urusan dan sihat di sini. Yang Maha Mulia uh, telah menggunakan kesempatan pada saya sendiri dan uh, isteri dan mentor saya untuk menggunakan pada haji pada tuan ini. Uh, dan berharap Uh, haji yang ditunaikan dan semua uh, jemaah haji pada tahun ini uh, digunakan haji makro. Sepanjang berada di Madinah, jadual jemaah haji negara padat dengan aktiviti yang disusun oleh pengendali pakej masing-masing. Jemaah lelaki dan wanita dari Darussalam Services Sendram Berhad berpeluang melakukan aktiviti secara berasingan untuk ziarah dan bersembahyang di Raudah. Untuk masuk ke Raudah, jemaah perlu menempah slot melalui sistem e-hajj yang diuruskan lebih awal. Keberadaan di Kota Madinah juga dimanfaatkan oleh jemaah yang mengikuti pakej syarikat SCA juga dengan bersiarah ke makam Rasulullah. Seterusnya, bakal jemaah negara yang tiba pada penerbangan pertama juga tidak melepaskan peluang untuk sembahyang fardu Jumat di Masjid Nabawi. Satu sindiket pengedaran dadah yang beroperasi di negara ini ditumpaskan menerusi operasi tupai Biro Kawalan Narkotik. Laporan mengenainya antara yang menyusul seketika nanti kai salah satu usaha bagi penambahbaikan ke atas Treasury Counting and Financial Information System Tafis. Jabatan Perbendaraan di Kementerian Kewangan dan Ekonomi telah melaksanakan proses peralihan e invoice ditukar menjadi Government Vendor Portal atau GVP pada 1 April 2024. GVP adalah portal layan sendiri atau self-service yang akan membolehkan pembekal-pembekal atau vendors yang berminat untuk menyertai sebur harga ataupun tawaran yang dikeluarkan oleh kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan serta menghadapkan tuntutan atau invoice setelah memberikan khidmat pembekalan atau perkhidmatan kerja kepada mana-mana agensi kerajaan. Pembekal adalah dikendaki untuk mendaftar secara dalam talian atau online melalui laman sesawang www.tafis.gov.pn untuk mengakses GVP dan menekan ikon New Registration. Manakala bagi pembekal-pembekal yang sudah pernah berdaftar di dalam portal e-invoice adalah masih diperlukan untuk mendaftar semula di dalam GVP garis panduan bagi tata cara pendaftaran boleh dimuat turun melalui laman sesawang dengan menekan ikon User Guide. Dokumen-dokumen yang diperlukan untuk dimuat naik bagi pendaftaran ke dalam GVP adalah seperti berikut. Salinan sijil pendaftaran syarikat, salinan penyata bank. Bagi pembekal yang memerlukan bantuan untuk mendaftar di dalam GVP, bolehlah menghadiri sesi vendor klinik yang diadakan bermula 1 April 2024 hingga 31 Mei 2024 bertempat di Pilih Mesyuarat 3, Tingkat 1, Bangunan Kementerian Kewangan dan Ekonomi semasa waktu bekerja bagi sebarang pertanyaan atau kesulitan semasa membuat pendaftaran, sila hubungi Pusat Perkhidmatan Pelanggan PPP melalui talian 2383444 atau dengan menghantar email ke tafiz.ppp.mofi.jov.bn. Seramai 134 orang graduan menerima sijil dalam jurusan masing-masing pada Majlis Convocation Kolej Pengajian Siswa Zantara Bangsa IGS. Majlis berlangsung petang tadi di Kolej Berkenaan di Kiulap. Berangkat yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Haja Amal Jafriyah binti Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin. Penyampaian sijil dan hadiah disempurnakan oleh yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Metusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan ia termasuk penganugerahan ijazah sarjana muda dan diploma program secara usaha sama dengan Lim Kok Wing, University of Creative Technology Malaysia dan sijil-sijil Universiti Malaysia Sabah. Biro Kawalan Narkotik BKN menjalankan operasi tupai pada 20 Mei lalu menyasarkan kepada satu sindiket pengedaran dadah yang beroperasi di daerah Blay. Operasi tersebut telah menahan 16 individu yang terdiri daripada warga tempatan dan penduduk tempatan yang berumur antara 23 hingga 60 tahun dipercayai terlibat dalam kegiatan pengedaran dadah dan penyalahgunaan dadah. Sindiket didalangi oleh seorang warga tempatan berumur 60 tahun yang telah lama bergiat aktif dalam aktiviti penyalahgunaan dan pengedaran dada. Walaupun dalang utama sering kali ditahan oleh BKN atas kesalahan mengedar dada dan pernah dicatuhi hukuman penjara oleh pihak mahkamah, beliau tidak serik untuk terus melibatkan diri dalam kegiatan pengedaran dada. Modus operandi dalam utama adalah dengan menjalankan kegiatan pengedaran dadah secara berpindah-pindah dan tidak menetap bagi mengelirukan pihak BKN. Suspek diketahui meningkatkan kegiatan pengedaran dadah di daerah Belaid dengan mengambil peluang ke atas kejatuhan sindiket lain yang ditumpaskan sebelumnya seperti operasi Pirates dan operasi Saigon. Pasal operasi, BKN merampas sebanyak 59.13 gram syabu dan 1.28 gram ganja. Dadah syabu yang dirampas dianggarkan bernilai lebih dari RM10,000 di pasaran tempatan dan boleh menampung sekurang-kurangnya 590 penagih dadah. Operasi turut merampas wang tunai sebanyak RM681 dipercayai hasil dari kegiatan pengedaran dadah, alat perkakas untuk menyalahgunakan dadah dan peralatan dipercayai digunakan untuk membungkus iaitu packing dadah seperti alat timbangan digital, gunting dan paket-paket lut -paket sinar kosong. Suspek utama dan jaringan penjual sindiket akan turut disiasat di bawah Seksyen 3A Akta Penyalahgunaan Dada Penggal 27 atas kesalahan memiliki dadah terkawal bagi tujuan mengedar jika sabit kesalahan dengan jumlah dadah yang dirampas boleh membawa hukuman maksima 20 tahun penjara dan 15 kali sebatan dan hukuman minima 5 tahun penjara dan 5 kali sebatan. BKN ingin menegaskan bahawa BKN akan terus menjejaki penjenayah dadah di negara ini di mana jua mereka berada dan tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang ke atas mereka. Pengedaran dadah merupakan jenayah yang perlu diberikan perhatian berat oleh rakyat dan penduduk kerana pengedaran dadah walaupun dalam jumlah sedikit ia boleh menghancurkan kehidupan mereka yang terjebak dengan dadah dan seterusnya akan menjejaskan kehidupan berkeluarga dan masyarakat sekelilingnya. 70 karya seni daripada pelukis dari Republik Korea dan negara Brunei Darussalam dipamerkan semasa pameran lukisan Korea Brunei yang berlangsung di Hub Tenaga Brunei Dermaga Diraja, Bandar Seri Begawan. Perasmian pameran disempurnakan oleh Dayang Hajah Nor Ashikin ah binti Haji Johari, setia usaha tetap kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Tuan Yang Terutama Kim Song Un, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Korea ke negara ini. Pameran yang diadakan bersempena memperingati ulang tahun ke-40 Hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Republik Korea merupakan pameran terbesar diungkayahkan bersama kedua buah negara. Pameran selama tiga hari bermula hari ini. Pesta Adau Gayo wadah memperkaya warisan budaya agar tidak pupus di telan zaman. Kembali selepas ini dengan bahan berita mengenainya. Teruskan bersama berita perdana. Jabatan Radio Televisyen Brunei sedang melaksanakan kajian audiens 2023-2024 dan orang ramai dialu-alukan untuk menyertai kaji selidik ini. Kaji selidik ini terbuka kepada rakyat dan penduduk tetap negara Brunei Darussalam berumur 15 tahun ke atas. Dapatkan borang kaji selidik dengan melayari laman sesawang RTB www.rtb.gov.bn, laman sesawang RTB Go www.rtbgo.bn dan laman media sosial rasmi Radio Television Brunei. Setiap responden yang menjawab soalan kajian selidik dengan lengkap akan berpeduang untuk memenangi hadiah-hadiah yang menarik. Tarikh tutup pernyataan pada hari Rabu 31 Julai 2024 sebelum jam 4.30 minit petang. Bagi menghargai penglibatan jawatan kuasa Pesta Adau Gayuh Kebangsaan baru-baru ini, semalam diadakan majlis penghargaan bagi jawatan kuasa kerja dan peserta persembahan. Majlis berlangsung di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong. Awang Muhammad Usamah bin Haji Sarbini, pemangku pegawai daerah Tutong dalam ucapannya antara lain berkata, Pesta Adau Gayo sebagai wadah memperkaya dan memelihara warisan budaya di samping sebagai platform memperkenalkan budaya tersebut kepada generasi muda agar tidak pupus di dalam zaman. Juga hadir yang berhormat Awang Tu Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Lima buah organisasi bukan kerajaan menerima hasil kutipan riadah amal sempena Hari Perkhidmatan Awam ke-30. Majlis diadakan di Jabatan Perkhidmatan Awam Petang tadi. Penyerahan hasil kutipan disempurnakan oleh Awang Ajman bin Haji Meludin, Setiausaha Tetap Urus Tadbir Pemasyhuran Awam, Jabatan Perdana Menteri. Penerima sumbangan terdiri daripada Dana Pengeran Muda Mahkota Al-Muhtadi Billah. Pusat Ehsan Al Amirah Al Hajah Maryam Tabung Badan Kebajikan Kebangsaan Semata Brunei dan Yaska Brunei. Sejumlah RM5,700 berjaya dikutip semasa acara riadah amal sempena Hari Perkhidmatan Awam dengan konsep riadah sambil beramal dengan mengutip dana dari hasil penjualan baju serta tabung-tabung kutipan amal yang disediakan di Taman Sultan Omar Ali Saifuddin pada 19 Mei lalu. Kesejahteraan fakir miskin, mualaf dan golongan kurang berkemampuan terus diambil perhatian di negara ini. Pagi tadi, Pusat Dawa Islamia melalui bahagian pembangunan mualaf, kebajikan mualaf dengan kerjasama APG Brunei di bawah penaungan Anthony Tours and Travel Agency Sdn Berhad mengadakan majlis penyeruan sumbangan kepada Dayang Siti Aminah binti Abdullah alias Aminah Anak Igo. Majlis berlangsung di Kampung Sungai Hancing, Jalan Muara. Sumbangan diserahkan oleh Awang Haji Ahmad Abdul Salam bin Haji Abdul Rahman, penolong pengarah Pusat Dawa Islamia dan Awang Haji Omar Ali bin Haji Muhammad Daud, pengurus komersial Anthony Tours and Travel Agency Seram Berhad. Sumbangan berbentuk keperluan asasi, peralatan rumah dan sekolah. 76 pain darah berjaya dikumpul semasa kempen Derma Darah Sempena Sambutan Hari Ulang Tahun Jabatan Bomba dan Penyelamat ke-64. Kempen diadakan pagi tadi di sebuah hotel di Pekan Tutong. Kempen dikendalikan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat dengan kerjasama The Lens Hotel dan Pusat Penderman Darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Salihah. Orang ramai dialu-alukan untuk menyertai kempen-kempen derma darah yang diadakan di keempat-empat daerah atau mengunjungi terus ke pusat penderman darah dengan menempah slot derma darah melalui aplikasi BloodCard. Bahagian Penguatkuasaan Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria kini sedang melaksanakan taklimat program pemberigaan kesedaran kebersihan bersama murid-murid di peringkat sekolah-sekolah rendah di kawasan perbandaran Kuala Belait dan Seria secara berfasa. Taklimat dilaratkan ke Sekolah Rendah Paduka Seri Begawan Sota Omar Ali Saifuddin, Kuala Belayat. Taklimat sumpamanya memberikan pendedahan tentang nilai kebersihan dan memastikan amalan menjaga kebersihan diri dan persekitaran dapat diterapkan dalam diri setiap murid sekolah. Amalan menjaga kebersihan dapat dijadikan budaya yang perlu dipupuk sejak awal bermula dari rumah dan sekolah bagi melahirkan generasi yang lebih bertanggungjawab dan peka terhadap kebersihan. Berita sukan menyusul selepas ini teruskan bersama berita Perdana. Brunei DPMMFC meneruskan saingan Liga Perdana Singapura petang tadi menentang Albirex Niigata. Dalam perlawanan yang berlangsung di Jurong East Singapura itu, Brunei DPMMFC menang ke atas Albirex Niigata dengan keputusan 4-1. Perlawanan Brunei DPMMFC diserusnya akan berlangsung 15 Jun menentang Lion City Sailors.